Assalamualaikum. Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kurang jelas ya, guys ya. Wakwau. Wakwau mana, Nak? Wakwau. Eh, Pak. Terus. Gimana, Pak? Terus. Wow. Gimana, guys? Assalamualaikum. Pak. Kamu katanya Pak Pau. Pak Pau. Tuh. Pak Pau. Pak Pau. Tuh, Pak Pau. Wak Pau. Wow. Assalamualaikum. Pak. Assalamualaikum. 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 Wiu. Assalamualaikum. Pak Pau. Pak, ada tamu. Pak. Terus. Aduh, susah, guys. Terus. Itu kalau disenggol, guys. Assalamualaikum. Wakwau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Pau. Mana, Pak? Pak Pau. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana dong? Assalamualaikum. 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 Wah, mantap kusono. Wakwau. Terus. Gimana, Pak? Waalaikumsalam. Wakwau. Gimana suwilnya, Pak? Mangewu katanya. Assalamualaikum. Udah tuh, Nak. Eh, Pak. Wakwau. Terus. Pak Pau. Wakwau. Tuh, Wakwau. Terus. Wiu. Pak Pau. Assalamualaikum. Wakwau. Pak, ada tamu. Terus. Mana, guys? Assalamualaikum. Wakwau. Wah, halo. Ini mah kayak gitu, guys. Ya, jelek. Pak Pau. Gimana, Pak?
Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wak wow. Terus terus terus. Wow. Wow, kayak gitu dia. Wow. Terus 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 terus. Pak Pau. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum kok gitu gimana ya? Assalamualaikum. Terus terus terus. Terus. Wow.